Grade bagi pegawai pembuatan kontrak, grade UD41 ataupun 41 ke grade, sebenarnya kita cadangkan ke grade UD43, dan ianya berdasarkan seperti mana yang Berhormat sebut tadi, iaitu prinsipnya ialah rate for job, iaitu prinsip upah mengikut kerja selaras dengan status pegawai yang tamat latihan ijazah, dan seperti mana yang sebut yang Berhormat, memikul beban tugas yang setara sebenarnya dengan pegawai latihan tetap yang dinaikkan pangkat ke grade UD44 ataupun grade UD44. Begitu juga dengan farmasi dan pergigian. Dan ini sebenarnya kita laksanakan supaya career pathway ataupun perancangan untuk tambah baik laluan kerjaya dapat memelihara keharmonian di tempat kerja di kalangan pegawai latihan tetap dan kontrak bagi meningkatkan motivasi pegawai semasa melaksanakan tugas. Dan juga kita sentiasa memberikan peluang kepada pegawai-pegawai latihan kontrak ini untuk melanjutkan pelajaran melalui latihan parallel ataupun parallel pathway. Dan latihan ini sebenarnya memerlukan mereka untuk melepasi peperiksaan-peperiksaan tertentu dalam kementerian dan juga dalam career sebelum mereka sama ada melaksanakan secara peribadi ataupun kita taja melalui latihan hadiah persekutuan.